Mubarak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa afdalus salat wa atamut taslim ala habibina wa syafi'ina sayyidil anbiya wal mursalin khatamin nabiyyin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Teman-teman yang dirahmati Allah, saya nak pesan kepada diri saya insya-Allah dan kepada sahabat semua supaya kita sentiasa dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Al-iman bil qada'i wal qadar. Al-iman bil qada'i wal qadar. Beriman dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Beriman ni antara rukun iman. Kita biasa kan belajar rukun iman, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa syarrihi. Kalau kita katakan beriman kepada Allah dan Rasul, beriman kepada malaikat, tapi kita tak beriman kepada isu al-qada' wal qadar. Qada' wal qadar, tahu tak? Ramai orang tak percaya qada' qadar. Ramai. Sekarang ni masalah kita di akhir zaman ni, kita tak percaya bahawasanya Allah Subhanahu wa taala telah tentukan kepada kita benda akan berlaku. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala sebut وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. Setiap binatang, setiap benda yang berjalan atas muka bumi, illa 'ala Allah rizquha. Rezekinya Allah Subhanahu wa taala pegang. Bukan bos kita pegang, bukan raja, bukan menteri, bukan orang kesihatan, bukan WHO. Yang pegang rezeki kita Allah. Yang pegang nyawa kita Allah. Yang menguruskan kita Allah. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا وَيَعْلَمُ. Bayangkan, kita nak mati kat mana Allah tahu. Kita nak kena langgar kereta Allah tahu. Ya Allah. Ada benda nak jatuh atas kepala kita Allah tahu. Ya Allah. Mati berbagai cara, bukan mati Covid sahaja. Banyak cara. Tapi media yang sekarang ni cuba untuk alihkan pandangan kita supaya kita takut pada virus, supaya melemahkan. Dan mereka sebenarnya permainkan isu ini supaya, sebab dia tahu orang Islam ni tak kuat. Orang Islam kita dah lupa beriman kepada al-qada' wal qadar. Sebab itulah bila orang datang kepada Abdullah bin Umar radhiyallahu an, ada di zaman Abdullah bin Umar dah ada kumpulan yang tidak beriman kepada qadar, qalu la qadar. Tidak ada qadar. Lalu Abdullah bin Umar qala innani bari'un minhum. Aku tidak ada kaitan dengan mereka. Sahabat Rasulullah Abdullah bin Umar kata aku tak ada kaitan dengan mereka kerana mereka tidak beriman kepada takdir Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nak mati hari ini kita mati. Kita tak tahu macam mana. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Semua telah tertulis, tercatat di dalam kitab Al-Lauhul Mahfuz. Allah Subhanahu wa taala telah tulis dan tercatat. Baik. Hari ini walaupun begitu, kita sebagai orang Islam, kita kena ambil sebab. Ambil ubat. Kalau kita sakit, berubat. Kita rasa lemah, kita datang demam. Sejak dulu lagi ada demam. Dulu lagi ada influenza. Tapi alhamdulillah ada sebab. Allah Subhanahu wa taala nak tunjuk kepada kita supaya kita rujuk kepada berubatan yang bergantung kepada Quran dan kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka alhamdulillah ada satu produk, bukan produk sebenarnya, satu makanan yang Allah Subhanahu wa taala wujudkan. Allah Subhanahu wa taala wujudkan satu makanan, iaitu al-asal, madu. Madu ni tuan-tuan rahmati Allah, kelebihan dia besar sangat. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala sebut. Muhammad boleh pegang tak? Ni antara produk yang alhamdulillah saya hasilkan, insya-Allah. Okey. Tengok, Allah Subhanahu wa taala sebut pasal madu. Allah Subhanahu wa taala sebut. Tengok pasal madu ni Allah kata apa? Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibal. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali wa min ash-shajari. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta
ومن الشجر ومما يعرشون. Allah Subhanahu wa taala wahyu kepada binatang yang kecil ni, serangga lebah. Ya salam. An takhidhi min al-jibal. Naam. Bukit. Wa min al-jibali wasyajari, pokok. Pokok. Wa mimma ya'rushun. Ya Allah. Tempat manusia sediakan. Sarang yang manusia buat. Allah Subhanahu wa taala kata pergi kat situ. Ya Allah. Allah kata wa auha rabbuka ila an-nahli an takhidhi min al-jibali buyutan. Tempat bukit boleh buat sarang kat situ. Wa min asy-syajari wa mimma ya'rushun. Naam. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala lebah ni tuan, dia banyak jenis. Ya Allah. Kita panggil lebah bukit, lebah hutan, Lebah hutan. lebah pokok, lebah sarang manusia biasa, apa lagi? Lebah kampung. Lebah Ada. kampung banyak. Lebah kelulut. Kelulut, kelulut juga lebah. Macam lalat, jenis lalat. Banyak jenis, tapi dia berkat. Ya Allah. Binatang yang berkat. Wa auha rabbuka ila an-nahli an tattakhidhi min al-jibali buyutan wa min asy-syajari wa mimma ya'rushun thumma kuli min kulli thamarat. Allah Subhanahu wa taala kata, makanlah apa jua buah-buahan yang awak suka. Thamar. Semua jenis buah-buahan lebah boleh makan. Sebab itulah kita akan rasa ada madu rasa limau. Betul. Ada madu rasa oreng. Ada madu rasa keras. Madu bukit. Pahit pun ada. Ada pahit. Naam. Ada yang macam masam. Kelulut. Madu kelulut. Kenapa dia masam? Masam. Subhanallah. Kita tengok buih. Buih sebenarnya tanda madu tu original. Original. Bagus. Buih dan dia pekat atas. Thumma, tengok Allah kata, thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bagi setiap tempat Allah Subhanahu wa taala memberikan lebah satu, apa kita panggil tu? GPS. Di mana dia tak akan sesat. Ya Allah, betul. ثم اسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه. Ya Allah. Ada orang tanya, Ustaz, betul ke ada madu warna putih? Ada. Ada. Allah Subhanahu wa taala kata, yakhruju min butuniha, madu yang keluar, madu yang keluar daripada perut lebah, syarabun mukhtalifun alwanu, berbagai warna. Sebab tu kita akan tengok madu warna hitam. Naam. Madu warna putih. Betul. Madu warna kuning. Kuning keperangan ada. Madu warna keperangan. Madu warna coklat. Betul. Gelap. مختلف ألوانه. Ya Allah. سبحان الله. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه. Allah kata apa? فيه شفاء للناس. Ya salam. Ada penawar untuk manusia. Ya Allah. Untuk manusia Allah Subhanahu wa taala sediakan. Allah cipta. Ya. Bukan manusia cipta, Allah cipta. Subhanallah. Allah Subhanahu wa taala memang nak kebaikan untuk hamba dia. Betul. Takkan Allah Subhanahu wa taala nak cipta benda yang mudarat. Ya Allah. Adakah Allah Subhanahu wa taala akan cipta makanan yang mudarat untuk kita? Tak. Kecuali manusia. Tengok apa manusia buat jahat. Allah Subhanahu wa taala wujudkan apa? Anggur. Siapa yang pergi buat anggur? Dia bagi perap lama supaya jadi arak. Siapa? Manusia. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala kata, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Makan benda yang halal. Allah Subhanahu wa taala keluarkan semua halal daripada bumi. Subhanallah. Manusia yang rosakkan. Buat gini. Subhanallah. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwati syaitan. Jangan ikut jalan syaitan. Ya Allah. Sah tu? Sah. Allah Subhanahu wa taala akhrajna ahsan at-ta'im. Sebab tu tuan-tuan rahmati Allah, walau bagaimanapun kita ikhtiar mencari makanan yang Allah Subhanahu wa taala wujudkan untuk kita. Baik. Apa saya buat? Saya ambil madu tuan. Okey, sekarang ni Dr. Muhammad. Ya, naam. Sekarang ni tuan. Bagus, sangat bagus. Madu ni memang dia pekat. Tengok kepekatan dia. Ya. Tengok. Ya Allah, saya rasa tadi sedap. Okey. Slow kita supaya tak syok sangat. Apa saya letak dalam ni? Satu lagi sebelum saya cakap. Ni madu. Tapi saya campur dengan halia. Kenapa campur dengan halia? Ya salam. Kenapa? Allah sebut dalam Quran juga. Halia pun dalam Quran Ya ada. Allah. Dalam surah Al-Insan. Sedihnya Muhammad. Ya Allah. Yang sedihnya orang kita Tak amal. baca setiap Jumaat Al-Insan. Tapi tak Aku amal. rasa sejak kecil gini sampai besar baca surah Al-Insan tapi tak pernah tadabbur. Ya Allah. Allah Subhanahu wa taala kata apa? Tengok. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. Jabila. الزنجبيل. Zanjabil. Zanjabil itu adalah halia. Ya Allah.
Allah, saya terfikir, kenapa Allah Subhanahu Wa Taala bagi minuman Ha? perisa halia di syurga? Ya Allah. Wa yusqawna fiha ka'san. Orang ahli syurga Ha? akan dihidangkan satu cawan, dalam dia ada air halia. Allah. Kenapa? Wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila. Saya kata, ya Allah, halia. Kalau kita macam budak kecil kan, tak minat sangat kan Tak minat halia. pedas. Sebab pedas. Spice. Dia rasa spice. Tapi bila itulah masalah kita tak percaya Quran. Bila datang saintis bedah siasat pasal halia, rupanya bedah halia untuk sakit kepala. Betul. Paling utama, Dia, demam. Demam, naam. Dia boleh menyejukkan badan Betul. dan keluarkan peluh. Betul. Cuba terai orang kita, orang yang duduk di Karak. Di sana mereka tanam halia bara. Ya salam. Paling best. Ya. Saya dapat kat situ. Subhanallah. Halia bara merah. Ada seorang orang Islam kita, orang Karak. Orang Bentong rasanya. Dia tanam atas bukit sikit. Halia bara. Saya demam dulu, saya demam teruk. Nak bagi kuliah. Tiba-tiba dia masak untuk saya, Ya dia bagi. Allah, ya Allah. Dia hereh, dia gelegak, dia masak bagi saya. Wallahi. Malam tu saya demam, saya sakit kepala, sakit tulang, hilang dia macam influenza. Tapi subhanallah esok sihat. Subhanallah. Peluh. Habis kepah, orang bayar kepah. Kebah. Halia tu tuan. Ya Allah. Halia untuk demam. Untuk masalah redang paru-paru. Radang apa? Radang paru-paru. Naam. Masalah asma. Naam. Asma ni apa? Sempit Sempit saluran. Betul. Sempit saluran Naam. dalam paru-paru. Betul. Dia akan buka. Cuba tengok bila kita makan halia, pedas. Apa jadi lepas tu? Kita peluh. Betul. هو هذا الجرثومة تطلع Membunuh Menara. bakteria dan antivirus. Nah, betul. Habib, anda diakul uspai malai. بسم الله هي Style لا. saya. يعني Ni saya انتوا- punya. Tengok style saya makan macam mana. Jangan terkejut Ni style saya. Ya salam. Tengok. Saya tak Ya takut. Sebab salam. benda tengok ni. Allah. Tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allah. Allahu akbar. Macam noga. سويت Allahu akbar. سويت يا الله. بدها سكت ها Ya tuan rahmati Allah. Kita ambil halia. Habib, berapa lama awak apa ni? Dedik apa? Bagi digelegak berapa lama? Ghalita. السلام ورحمة الله Masih banyak abang nak try kau? Mai. Abang saya punya tak apa ke? boleh Bismillahirrahmanirrahim. Mana ni? Try. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana kesan dia? sedap ah Sedap tak? ah Pekat manis. Dia ni Rasa spice sikit untuk orang kita sesuai. Angin Sebab berangin. Ustaz nak rasa. Ya salam. Nak rasa juga. Betul. Herbs. Herbs. Pekat. Pekat. Masih banyak bang. terima kasih banyak Assalamualaikum. Dia share paling penting halia bila mix dengan madu ni dia jadi anti inflammation paling bagus. Anti keradangan, sakit sendi, demam, Keradangan. anti keradangan. kasih ah Anti keradangan. Ya Allah Syekh. Inilah kita kena buat makan ubat tahan sakit. Inilah. Tapi kita ada halia, ada Ini madu. amalan saya. Nah. Dulu saya buat air halia, saya ambil air Saya selalu tengok. Okey. Ha. Amalan saya, Naam, sakit saya tahu. kepala. Saya tak suka Panadol. Betul. Panadol, saya ni degil. Minta maaf. Teman-teman, Pak Arak ni memang degil. Saya selalu suruh makan tapi tak nak makan. Muhammad suruh makan Panadol, kesian kat Syekh stres. Tapi saya tak, sebab bukan apa tuan. Kita tak tahu letak apa kat Panadol. Betul. Setuju. Tapi kadang-kadang kalau teruk sangat makanlah ada sebiji. ada makan Ada makan juga. makan. Kalau teruk sangat. Teruk sangat. Tapi saya ikhtiar. First. Saya ambil halia. Saya akan gelegak 2-3 kali. Bagi dia setengah jam. Rebus. Rebus. Setengah jam. Lepas tu saya gelegak. Ambil air dia. Dan kalau boleh lagi baik kita hiris, kita blender. Oh. Kita buat gini ya. Kita blender halia. Kita rebus. Kita bagi gelegak. Kemudian kita campur ambil dengan ambil satu sudu apa dia? ayo Saya ambil. Saya bukan ambil satu sudu. Saya cedok terus. Ah. Sedap. Dia rasa apa? Rasa macam noga. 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 Turki Oh. Manis, Turkish delight lemak, Apa lagi dalam tu ada? Halia? tak ada. Madu dengan halia. Ya salam. Itu saja. Ya salam. Dia akan masuk sini, dia akan jadi rasa pedas. Ya salam. Akan buka. ini produk tak ada sih untuk Ustaz Okey, Muhyiddin produk saja. ni tak ada di pasaran. Ni produk saya. Habib Ya Allah. Al-Madinah Ustaz Muhyiddin Habib Madinah ni. Tapi teman-teman nak order, tunggu dulu. Sebab kita tak ada lagi, stok tak siap lagi. ada sudah siap 200 sudah Baik. Tapi gini, sebab Dalam kita tak muka nak ada sekarang. masalah. Kalau nak beli, kita buka dulu untuk orang yang sekeliling Gombak. betul Gombak, Kepong, Pocong, Shah Alam kita guna, tak, Shah Alam payah jauh. boleh
mungkin mau Tambah sikit. Lalamu. Tambah lalamu. Kita nak, Lalamu. okey, satu lagi. Kita nak bantu ekonomi orang Islam kita yang buat kedai Lalamu. Ya Wallahi, Allah. kita bantu mereka. wallah. Sebab tu saya suka sangat guna Lalamu. Dalam masa yang sama kita jual, kita dalam masa yang sama kita boleh bantu sahabat-sahabat kita yang buat kerja Lalamu dan Food Panda dan sebagainya. InsyaAllah ta'ala. Jadi boleh WhatsApp saya. Berapa harga Ustaz? Tak tahu lagi. Biasa saya jual madu. Kalau madu macam ni, berapa kilo kita tak okey. Dalam setengah kilo ni. Lebih ni 600 lebih. Setengah kilo. Tak apalah, setengah kilo. Setengah kilo 190. Halia tak kira. 190. Ni sekarang ni harga. Formula ni. Okey, formula ni tuan-tuan. Ada dalam dia 500 gram, setengah kilo madu original daripada Kazakhstan. Naam. Ni Ustaz. Ni madu yang kita ambil. taza. Nama dia madu taza. Alhamdulillah saya dah try. Kan orang tanya saya, Ustaz nak madu. Saya kata tunggu saya. Alhamdulillah. Madu ni sendiri pun sangat best. Antara kelebihan dia, menentang lesu, letih. Masalah keletihan kita. Rasa macam tak larat, nak tidur. Betul. Ini dia. Dan untuk orang lelaki sangat baik. Okey, satu lagi zanjabil. Halia ni untuk orang lelaki sangat Sangat-sangat bagus. Sangat orang bagus. lelaki Dia more ada blood circulation. Untuk lancarkan peredaran darah. perdarahan. Untuk lelaki memang sangat bagus. Memang sangat bagus lah. Untuk orang lelaki sangat bagus. Sangat bagus. Dah Bagi. cukup. Cakap lebih. Betul. InsyaAllah ta'ala. Ya Allah, insya-Allah taala. Mudah-mudahan kita ikhtiar Naam. Ya. untuk mengubati penyakit kita. Naam. Mudah-mudahan kita percaya kepada Al-Quran dan hadis. Naam. Baik, ada hadis sahih Muslim. Ada seorang datang ke Rasulullah. Ya Latif. Qala ya Rasulullah, inna akhi yashku batnah. Ya Rasulullah, adik aku sakit perut. Rasulullah SAW ya kata, sallallahu alaihi isqihi wasallam. asalan. Dengar ni. Ya Allah. Ni untuk mereka yang tak percaya kepada perubatan Islam. Kata Rasulullah, inna akhi yashku batnah. Ya Rasulullah, saudara aku sakit perut. Rasulullah kata, isqihi asalan. Bagi dia makan madu. Orang tu pergi bagi madu ke adik dia. Esok datang. Ya Rasulullah, laqad saqaituhu asalan. Fama zadahu illa istitlaqa. Ya Rasulullah, aku dah bagi adik aku makan madu. Dia makin teruk je, muntah. Rasulullah kata, isqihi asalan. Kali kedua. Bagi dia madu. Hari ketiga. Datang hari kedua. Ya Rasulullah, laqad saqaituhu asalan. Fama zadahu illa istitlaqan. Ya Rasulullah, aku dah bagi dia madu. Makin teruk. Rasulullah kata, isqihi asalan. Kali kedua. Kali ketiga datang. Kata Rasulullah, laqad saqaituhu asalan. Fabari. Ya salam. Tapi kali kedua Rasulullah kata, isqihi asalan. Sadaqallah wa kadhaba batu akhik. Itulah. Apa kita panggil? Bukan petua. Apa kita panggil Muhammad? Tips lah, tips. Bukan tips. Puncak cerita. Kemuncak cerita. Apa Okay, Rasulullah kata? Sadaqallah wa kadhaba batu akhik. Benar Allah tipu perut adikmu. Maksudnya jangan kata, aku terang madu tak ada benda. Mu ambil kena percaya. Kena yakin sunnah. Kena yakin kepada Al-Quran. Naam. Kalam Allah. Kalam Allah. Kemudian yakin pada Rasulullah. Halia, madu. Apa benda ni? Pisang. Masalah orang kita sekali tak percaya dah. Serius ya? Ya Allah. Tak, saya nampak sendiri. Sedih. Jangan marah sangat. Sekarang ni kita marah kepada Emirat dan Arab kerana dah rapat dengan Yahudi. Jangan ingat mereka terus nak berapat dengan Yahudi. Dulu Emirat tahun 80-an dia menentang Israel. Dulu, ya Syekh. Emirat dulu, ulama dia Israel jahat. Macam kita. Sekarang ni mereka kata Yahudi bagus. Allahu Akbar. Bagaimana Yahudi mula? Mula melemahkan iman dulu. Kita sekarang ni dalam proses. Tunggu lagi 5 tahun. Kita akan minta Yahudi mari ya. Allah. Wallah sini halalun bukar ta'alu. Naam. Iman tak kuat. Semayang tak kuat. Haji dah tak ada. Ya Allah. Iman dah jatuh tuan-tuan. Iman dah jatuh. Wala hawla wala quwwata illa billah. Baik. InsyaAllah kita akan bakhur lah بعدين. أحلى. هلا يلا خلاص بعدين مو خلينا بعدين إن شاء الله بالليل بالليل عشان العسل. طيب لا صحابة بدي طعميك اوكسيمين معلش تسكيره أقسمه. ايه طيب ماشي. بسم الله افتح بايدك طب بس غسل إيدي بس. ما عليك كل بايدك Ni saya punya. Bismillah. طيب هاي إلي. يعني طيب. ما كان هريني Okey sahabat. Ni antara kalau orang tengok بس بعدها عني هي. ايه يلا بعد اي والله بس ريحة حلوة. حلوه ها يا حسن شوها. يا الله سارة. حليم سلطان خلي الليل بخور. هيك العصريات. Nanti insya-Allah petang kita pakai bakhur pula. Naam. Okey sahabat. Ni memang okey kalau orang nak tahu orang Syria masa peperangan. Apa isu dia ni? Orang Syria masa berlaku peperangan 67
70-an Mhm. dengan Israel. Orang Syria takut masalah kebuluran, kononnya. Orang tak ada yakin. Tapi tak apa, tak silap kita buat persediaan. Maka orang Syria akan ambil terong, flay-flay, lada benggala. Orang Syria suka macam ni. Yes. Ambil terong, Ya Allah. lada benggala, daun anggur, dan kita akan balut dengan kacang apa ni? Kacang Walnut. Kita akan balut. Kemudian kita perap dalam minyak zaitun. Sebab Ya apa? Allah. Kerana minyak zaitun ni, muhak. Orang tak tahu, nak tahu pasal Syria. Orang Syria ni kreatif. Bukan nak puji orang Syria sebab saya dah tak orang Syria, saya orang Besu. ستي سيدي سداب. ستي كانت تحط اللبن المكتل Hmm. مثلا يسووا هالسنه ينيموه للشتاء Ya Allah. بالاطار ايس الازاز. Okey, kita ada Laban ya, Zalami. Labnah ni yogurt masam. Kita buat dalam bulat-bulat Kemudian kita nak bagi dia hidup setahun. Kita tak Bukan pakai dalam peti peti ais. ais, ah? Bukan. Kita tak pakai peti ais. Ya Allah. Untuk makluman semua, sekarang ni peti ais pun di Syria tak pakai. Ya Tak salam. ada elektrik. وهي Tak ada Ya elektrik. Allah. Elektrik sejam sekarang ni. Tuan-tuan rahmati Allah yang kita duduk Malaysia ni kena bersyukur tuan-tuan. الحمد لله. Wallahi bertuah. Ya, kena bersyukur. نعم اي والله شكرا. Tuan-tuan kita duduk Malaysia ni nikmat banyak. يا betul والله. Kita belum diuji lagi. Belum. Syria elektrik 1 jam. Cuba terak. Kerajaan kita potong elektrik setengah jam. Apa jadi kat rakyat? Turun kat jalan. Marah. Marah. Oh, turun kerajaan gagal. Cuba terak kerajaan kita potong elektrik sejam. sana Terak kalau kerajaan kita potong elektrik 5 jam. Apa jadi kat rakyat? Oh. Semua kat jalan. Semua kat jalan. sana 1 jam. Syria 1 jam sehari. 1 jam sehari. Ya Allah, kesian ya Allah. يا betul. Betul. Iraq, Lubnan Lubnan sekarang. tak ada minyak. Tak ada petrol, tak ada solar, tak ada apa. Kita belum diuji. Wala haula wala quwwata. Wallah muhim. نعم. Kita kena sabar tuan. Kita kat Malaysia ni belum diuji lagi. Baru sikit. Baru sikit ada orang dah bunuh diri. Ya Allah. Di Syria tak ada elektrik. Kadang-kadang adik-beradik berebut nak charge handphone dah sejam hari. Nak buat apa? Makanan mereka tak simpan dah dalam peti ais. Jadi syukurlah, syukur. Syukur tu bukan maksud syukur lepas tu pergi buat maksiat. Syukur rujuk kepada Allah. Rujuk kepada Allah. Salat. Jangan tinggal salat. Tak tahu nak cakap. Sekarang ni semua pasal nak semayang pun susah. Baik. Minta maaf. Okey. Bila yogurt kita letak dalam minyak zaitun, kita boleh tahan setahun 2 tahun. Sebab apa? Kelebihan minyak zaitun. Orang tak tahu minyak zaitun ni dia menjadi bahan bukan pengawet, bahan yang boleh menghidupkan benda lain. Ya salam. Minyak zaitun kelebihan dia menghidupkan. Sebab tu kita sapu kat kepala. Tengok saya makan ni, bismillah. Ya Allah, sedap. Tengok tin dia hidup balik. Meleleh kameraman. sedap je, wallahi sedap. ماليزي دارس بسوريا. قال لي هاي اكلتي مفضله بسوريا. Ya Allah. Ya Allah, sedap wallahi. Sekarang orang Malaysia dah macam orang Syria. Sebab makan oksimil. اوكسيمين. Watini wa zaitun. Naam. Allah cakap dalam Quran. Ya Allah. Allah sumpah dengan minyak dengan tin dengan minyak zaitun. Masya Allah. Tuan tin ni, okey orang tanya. Tin tu tuan, kelebihan dia first vitamin B, B2. Itu 6. Lagi Muhammad? Vitamin D Vitamin D, paling tinggi serat. saraf, Serat. Sarat pada Bagus untuk penghadaman. Serat ke sarat? Serat. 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 Dan dia tinggi omega 3. Omega 3. Bagus untuk otak kanak-kanak. Lagi kalau ibu yang mengandung, amalkan buatin 2 biji sehari. Hemoglobin. Hemoglobin untuk increase Darah. hemoglobin iron. Untuk saraf B12 dia ada. Vitamin E dia ada. Banyak. Dah banyak. sedap. Sangat-sangat banyak. Masalah perut, Masalah perut. masalah kembur perut. Dia panggil dalam ni, buatin, dia panggil good calorie. Kalori yang tak sama dalam nasi, dalam makanan-makanan lain. Allah. Good calorie maksudnya dia bagi kita kenyang lama. Kalau orang masalah kecil manis tak ada masalah insya-Allah. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Dia boleh makan, dia boleh kenyang lama. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sahabat, masih banyak InsyaAllah. tonton. Nanti kita akan bertemu lagi. Ya Allah, insyaAllah. Barakallahu fikum. Sentiasa beramal Rasulullah qala tadawu ibadallah. Tadawu, ibadallah. cari ubat, Tadawu. ikhtiar. Naam. Insya-Allah taala. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi